بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري وأهل الأخدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم الحمد لله Pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Taala dapat kita bertemu lagi pada minggu ini dan insya-Allah pada hari ini hari Selasa pada bulan 2 hari bulan 2. Ha 2 hari bulan 2 tahun 2021. Okey, semalam kita cuti hari wilayah. Dan insya-Allah hari ini kita sekolah macam biasa dan hari ini kita akan mulakan subjek akhlak Okey, sebelum ni kita panggil adab dan akhlak Islamiah, betul eh? Tahun 5, tahun 4, tahun 3 kita panggil macam tu. Tapi untuk tahun 6 kita panggil akh akhlak. Okey, akhlak. Okey, jadi dia berbeza sedikit ya, eh? tapi mak maksud dia lebih kurang je. Okey, baik. Kita tengok buku untuk buku tahun 6. Okey, uh, nanti hari Khamis kamu boleh datang ambil ya. Eh? Okey. Nampak eh? Okey. Ini antara tajuk, tajuk ah banyak tajuk dia tapi sebenarnya tak, tak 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 tebal sangat pun tajuk je lebih. Okey. Lebih pada sifat-sifat sifat-sifat uh, kita akan belajar macam mana uh, tak ada masalah. Okey. Antaranya kebersihan diri, menjaga kesihatan, pergi. Okay. Taubat sifat khauf, sifat zuhud, sifat syukur, sifat ikhlas, sifat tawakal ni semua kita akan belajar. Sifat mahabbah, zikrul maut, Aa, ingat mati ni. Sifat syarhul ta'am, sifat syarhul kalam, Aa, sifat ghadab, sifat hubbul jah, sifat hubbul dunia, sifat ujub, sifat bakhil, sifat takabur. Ha, ni sifat yang baik, yang ke bawah pula sifat yang buruk kita akan kita akan belajar dan tak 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 susah sebenarnya kalau kita dapat uh, buat gambaran InsyaAllah tak ada masalah. Okey? Okey. Tanpa memasa kita akan fokus pada tajuk yang pertama iaitu kebersihan diri. Ah uh, tajuk ni simple je. Senang sahaja. Okey. Okey, kita tengok uh, yang baru sampai hari ni kita akan belajar tajuk akh apa subjek akhlak tajuk keber Kebersihan... ...diri. ha Masih ramai masuk gini. Okey, bagus-bagus. Hari ni ramai masuk. Apa ni? Okey. Dah, dah, dah. Semua. Okey, kita tengok kebersihan diri apa yang kita akan belajar dalam kebersihan diri pada akhir pengajaran dan pembelajaran murid dapat apa okay, apa yang kita boleh dapat daripada tajuk ini ha jadi kita kena kita boleh fokus kalau kita tahu apa yang akan kita belajar apa yang kita boleh peroleh daripada belajar buku uh, tajuk ini tajuk kebersihan diri iaitu pelajaran yang pertama okay yang pertama menyatakan pengertian dan dalil kebersihan diri uh, pengertian Ha, Masa kalau kita nak tahu sesuatu, kita kena tahu pengertian dia dulu. Apa maksud dia. Okay? Kalau kita nak belajar tentang kek, kita tak tahu apa itu kek. apa, apa nak belajar? Susah kan? Jadi, first kali, kalau kita nak tahu sesuatu, kita kena... Kena apa? Kita kena kenal dulu. Apa ni? Okay. Salud. Okay. Okey seterusnya yang kedua menyenaraikan kepentingan menjaga kebersihan diri yang boleh kita boleh tahu hanya tadi dalillah kena ada dalil apa-apa dalam aa, agama Islam ni kena ada dalil iaitu dari al-Quran atau asun asna iaitu hadis okey yang kedua menyenaraikan kepentingan menjaga kebersih. kebersihan kebersihan kita nak tahu kepentingan dia eh kepeti kepentingan jap buat tu ni Macam okay Okey. Mula kita akan belajar pengertian Okey, kita akan belajar apa? Pengertian, lepas tu kita tengok dalil dia. Semua tajuk lah. Keber, kebersihan diri. Okey, ni tajuk dia. Lepas tu kita pengertian. Lepas tu kita belajar dalil. Lepas tu kita akan belajar kepenti, kepentingan dia. Ha, faham? Kepentingannya untuk menjaga. Kepentingan ni maksudnya, apa pentingnya kebersihan ini. Nampak tak? Besarkan sikit. Okey. Nampak ya? lagi Okey Baik kita akan belajar kebersihan diri uh, tajuk kebersihan diri lepas tu kita akan dengar pengertian kemudian dalil ke seterusnya kepentingan-kepentingan dia Yang ketiga menjelaskan seterusnya menjelaskan kebersihan diri yang perlu dijaga apa itu cara Ha uh, cara dia lah apa yang perlu jaga? Cara. Okay. Kita buat cara. Cara jaga kebersihan. Okey. Apa yang kena kita jaga kebersihan ni? Okey. Yang terakhir. Menghuraikan akibat mengabaikan kebersi. kebersihan. Aa, akibat mengabaikan. Ha, mengabaikan ni maksudnya apa? Yang ni kita tak buat. Okey. Yang tadi kepentingan kita buat. Kepentingan ber, aa, menjaga kebersihan. Yang pertama. Okey. Dua. Ketiga kepentingan kita tahu. Keempat cara cara yang macam mana nak buat. Belajar-belajar kena tahu cara juga. Ha, yang kelima ini kita akan belajar akibat dia. Apa benda yang akan kita dapat. Ah, ha, kalau kita tak buat yang sepa, sepatutnya. Okey. Okey baik kita tengok muka surat seterusnya. Okey kita tengok dulu pengertian dia. Pengertian dan dalil. Pengertian kebersihan. Okey. Ke, pengertian kebersihan. Ha, kita nak tahu apa itu keber, kebersihan dulu. Kebersihan diri bererti menjaga tubuh badan diri. Tubuh badan dari kekotoran. Keko, ha, saya tak nak tulis lah. Nanti kita boleh baca sendiri. Okey. Menjaga kebersihan tubuh badan banyak memberikan kebaikan kepada sesuatu, seseorang. Antara kebaikan yang paling utama ialah seseorang itu akan sentiasa sehat sejahtera. Okey, Islam bukan sekadar menitik beratkan kebersihan jasmani sahaja tetapi lebih penting adalah kebersihan roha rohani. Okey. Eh bagi tumbuh bahagian rahsia, tanya tu nanti. Okey. Okey. Ambil bahagian kita belajar ni. Okay, pengertian ni apa? Menjaga tubuh badan dari kotor. Menjaga Menjaga tubuh badan dari kotoran. Ha ini yang secara secara ringkasnya. Ha menjaga tubuh badan dari kotoran. Betul tak? Apa lawan kotor? Bersih. Apa lawan bersih? Kotor. Ha orang yang bersih adalah orang yang tak kotor. Orang yang kotor adalah orang yang tak ber tak bersih. Jadi senang je. Tapi kebersihan ni apa? Jaga tubuh badan kita ni dari kekotor dari kotor kekotoran. Okey, faham ya? Senang je. Okey, menjaga kebersihan tubuh badan banyak memberikan kebaikan kepada seseorang. Antara kebaikan yang paling utama ialah sebab itu akan sentiasa sihat. Kebaikan dia apa? Kebaikannya Kebaikan Saya simpulkan ni je untuk, untuk kefahaman kamu Kebaikannya adalah Apa dia? Adalah apa? Apa? Kebaikannya adalah Sehat sejahtera ha, Senang Sehat sejahtera Mana tak kena penyakit lah Okey dan aa, Islam pula aa, bukan menjaga kebersihan jasmani. Ya, jasmani ini apa? Tubuh badan Tapi, lebih penting adalah kebersihan rohani. Aa, apa dia? Islam kesilam. Islam menjaga kebersihan jasmani iaitu tubuh badan kita dan rohani iaitu dalaman kita. Okey. Okey, faham tak? Senangnya ini simple saya buat. Bagi nampak jelas. Okey. Faham tak? Okey, senang je. Ini pengertian menjaga tubuh badan dari kekotoran, kebaikan kebaikannya yang utama, ha ni paling pentinglah banyak kebaikan dia. Tapi antara yang paling utama adalah sihat sejahtera iaitu tidak kena penyakit. Okey, yang ketiga Islam menjaga kebersihan jasmani dan juga roha rohani. Jasmani ni tubuh badan kita, rohani ni adalah a uh, roh apa roh kita ni. Okey, dalaman kita ni. Okey, faham ya? Ah okey, jasmani lebih pada kesihatan badan, bersenam dan sebagainya. Okey. Uh, jaga tak kena kotor, tak kena kuman. Ah eh, itu jasmani. Rohani pula jaga kebersihan dalaman kita, iaitu tidak bersifat sifat yang a uh, mazmumah, sifat yang buruk. Okey menipu sakit apa sakit hati kat orang dengki uh, riak uh, itu semua kotorkan hati kita. Okey jadi kena, kena jaga dua-dua Islam. Eh bagi orang Islam dia kena jaga dua dua. Okey faham ya? Okey kemudian dalil. Okey untuk dalil senang je. Saya tolak ni ke atas. Okey. tengok dalil kebersihan. Ha mesti ada sumbernya dalam Islam. Islam sebab kata Islam menjaga kebersihan jasmani dan rohani. Kalau Islam macam tu apa dalilnya? Apa yang daripada Quran atau ada atau hadis? Okey kita tengok sabda Nabi. Okey sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an nazafatu min al iman. Ah semua kena kena hafal ni. Senang je. Tiga kutaan dia. an nazafatu min al iman. Rawahu at-Tirmizi. Apa maksudnya? Kebersihan itu sebahagian dari i, dari iman ha, senang je. Ha, Nabi kata apa? Allah kebersihan itu sebahagian sebahagian dari iman. Ha, jadi orang beriman ni dia sebahagian dia itu adalah menjaga kebersih kebersihan. Jadi kalau kita nak tahu orang tu orang yang betul-betul beriman adalah orang itu seorang yang menjaga kebersihan diri dia. Okey, kalau nampak orang kotor itu kita boleh persoalkan betul tak iman dia? Adakah betul se sebetul-betulnya iman dia? Iman dia adalah kuat ke atau main-main je? Ah, tu tengok pada kebersihan juga. Okey. Jadi senang je. Okay, kebersihan dan kesucian adalah perkara yang sangat dititik beratkan di dalam Islam. Kebersihan di dalam Islam meliputi ha meliputi merangkumi kena ha, apa dia semua perkara bermula dari tubuh badan ha apa yang kena jaga ni tubuh badan makanan apa yang kita makan makan dan minum makanan dan minuman ha, apa yang kita makan dan minum apa yang kita masuk dalam tubuh badan kita tempat tinggal tempat kita duduk tempat kita rehat tempat kita tidur bersama keluarga ha, tempat kita makan-makan hiduplah okey bersama keluarga kita dan persekitaran. Ha, tepi-tepi pun. Dengan kat rumah je bersih, kat luar kita buang sampah pun kata, kata Ha, tu tak. Okey, malahan kebersihan rohani juga turut mendapat perhatian. Mana kebersihan rumah, kebersihan persekitaran, okey. Ha, makan minum kita, badan kita tapi dalam masa sama kita kena jaga ha kebersihan hati kita juga. Okey. Oleh itu seorang yang tidak mementingkan kebersihan di dalam kehidupannya akan menyebabkan ibadah yang dilakukan tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan seterusnya menjejaskan iman seseorang Okey nampak tak? Allah sangat sayang, Allah sangat pentingkan ha? orang yang menjaga kebersihan. Kita nak semalat kan kita kena solat menghadap Allah, kita kena berwuduk, betul tak? Kalau bahaya kecil kalau bahaya besar kena mandi wajib. Okey, kena membuuduk bersihkan diri. Ha nak ada Allah ni sebab Allah sukakan benda yang cantik Allah juga sukakan benda yang ber bersih. Ha jadi kita takut kalau kita solat dalam keadaan badan kita ada najis ataupun kekotoran. okay? jadi Allah tak terima amalan kita, ibadah kita. Nak tak? Ah ha, tak nak. Jadi kita kena buat sebetul-betulnya. Okay, kita tak nak kita buat perkara yang sia-sia. Kita solat tapi ada najis kat kat tubuh badan kita. Ha mana tahu Allah tak terima, tak sah solat kita. Okay, jadi kena jaga, kena ambil berat pasal kebersihan diri. Okey. Sebab kita tak nak apa bila Allah tak terima ibadah kita, uh, kita takut hati kita pun makin lama makin kotor dan iman kita makin lama makin tak eh tak elok. Okey, makin makin lemah. Okey, kita tengok seterusnya. Apa yang perlu kita jaga dalam kebersihan diri tu? Ha, kebersihan itu sebahagian dari iman. Kita tengok balik tadi dalil tu. Okey, tak apa. Kita tengok kepentingan menjaga kebersihan Kita tengok kebersihan yang perlu dijaga. Cara dulu. Okey. Okey, pertama. Ha, ingat. Pertama. Apa dia? Okey. Pertama Jasma Jasmani ha, Jasmani ni tubuh badan lah Jasma Jasmani Nanti saya terangkan Okey. yang kedua Akal Akal fikiran kita Dan yang ketiga Roha Rohani ha, Ini semua antara Benda-benda yang sangat-sangat penting dalam Perlu kita jaga a, Kebersihan Okey. Kebersihan Yang perlu Yang perlu dijaga oleh kita lah orang Islam. Okey, apa tadi Ustaz kata? Jasmani, akal dan roha. Akal dan rohani uh, tiga ni. Okey. Apa yang kita perlu jaga? Tiga ni. Okey. Yang pertama jasmani, menjaga tubuh badan dari kotoran najis na dan kuman dan sebagainya. Kotoran, kotoran lah. Ada nampak kotor seharian tu kita mandilah. Bagi bersih. Okey jangan Allah malas ni nak mandi sejuk. Okey biar dululah esoklah mandi. Ah ha, nak pakaiannya kotor kena basuh. Faham? Okey, tempat tinggal pun tempat tinggal pun uh, kena jaga uh, sampah jangan buang merata-rata. Okey buang di tempat yang sebetulnya. Ah ha, itu macam mana orang Islam. Dan usah paling tak suka dan Allah pun sangat tak suka dan Rasulullah pun sangat suka orang yang buang uh, sampah merata-rata. Lah merata-rata. Ustaz sakit hati kau tengok orang dia makan-makan, dia kokok dia campak kat bawah dia. Padahal ada tong sampah disediakan. Kenapa tak buang terus dalam tong sampah? Ah ha, itu. Eh? Faham eh? Ya? Kita tak nak macam tu. Okey, baik. Kebersihan jasmani jelas ya. Eh? Kat badan kita, tubuh badan yang kita nampak. Okey. Kena jaga bersih. Seorang pagi kena mandi, tengah hari mandilah. Okey, malam mandi. Okey, jaga kebersihan, gosok gigi, eh? Jangan mulut tu, Ya Allah bau pening. <laughs> okey, jangan jadi macam tu. Okey, jaga kebersihan diri. Mandi. Pakaian kena jaga. Buang jangan merata-rata. Okey, sebab apa? Dunia ni bukan untuk kita seorang saja. Kita berkongsi tempat, eh, betul tak? Kalau kita buang kotor di atas jalan, orang lain akan lalu, orang lain akan guna juga. Jadi kita telah menzalimi orang orang lain. Ah, ha, itu sangat bahaya. Ah, ha, okey, faham ya? Dan Okey, seterusnya akal. Yang kedua akal. Akal fikiran. Ain kaf ain qaf lam. Ingat eja dia pinjaman bahasa Arab. Walaupun tulis eja bahasa Melayu A K A L akal tapi eja ain kaf qaf lam sebab apa? Uh, pinjaman bahasa Arab. Okey, menjaga akal dari berfikir buruk dan salah. Ha, otak kita ni. Uh, jangan kita salah gunakan. Tahu Allah bagi nikmat. Okay, manusia ni lebih bagus daripada binatang. Okey. Binatang tak tahu nak fikir sangat Tapi kita manusia Allah bagi keistimewaan Untuk berfikir Berfikir akal yang Bagus okay? Jadi Kita gunakan, manfaatkan dengan cara yang Baik okay, Jangan kita, otak kita Kita mencemarkan, kita rosakkan, kita kotorkan Otak kita fikir benda-benda yang tak elok Benda-benda yang tak Yang Allah tak sukalah Tengok aurat orang lah Apa lagi? Okey, mau power lah. Ha ni, lajan 6 ni. Baik-baik sikit. Eh? Dah power kata hantar gambar lah apa dah. Ah ha, jangan. Ha. Kita kena jaga kita punya otak kita. Okey? Jangan fikir-fikir benda yang tak baik. Okey, belajar dulu. Elok kan? Apa kita punya ilmu sebaiknya mata pelajaran kena belajar elok-elok. Okay. jangan nak bercinta dah apa semua tu. Okey, faham eh? Okey, jaga akal ni jangan kita kita fikir a uh, Asyik uh, sini fikir masak orang je. Eh? Asyik, uh, tengok orang kita eh, ini macam mana aku nak kena dengan dia kan. Akal dia apa? Kita guna akal dia tu untuk macam mana nak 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 buli orang, macam mana nak kenakan orang. Ni kalau aku buat teknik apa? Aku buat perancangan nak nak kenakan dia ni. ah, ha, itu tak boleh. Okey. Akal ni kena jaga fikir yang baik-baik je. Okey. Jauhkan kalau Fikir benda yang buruk as Azim. Minta ampun kepada Allah SWT. Biasa kan. Beristighfar. Okey. Minta ampun. Kadang-kadang kita manusia ni tak terlari daripada kesalahan. Okay. Jadi kita fikir benda buruk. As-Safirullah Azim. Nampak. Yang seksi-seksi TV tu. As-Safirullah Azim. Okey. Jangan oh tengok lagi. Makin buruk otak. Makin. Uh, lagi otak kita fikir benda yang tak elok. Lagi gelap hati kita. Okay. Lagi jauh kita daripada Allah SWT. Jadi jaga. Okey semuanya Jasmani, tubuh badan, akal kita Apa yang kita fikir ni Jangan fikir benda yang buruk dan salah Dan yang ketiga Rohani Ada ha Ha nipis sebab apa? Ha, sebab Ra, waw, ro Ha, alif, ha Dunyani Rohani ha, Kenapa ada ha nipis? Sebab pinjaman bahasa Arab juga roh Kemudian hati eh Hati pula Nyawa Okay Dalaman ni Okay, menjaga hati dari sifat-sifat yang buruk Ha, jangan kita Ada hasad dengki okay? Tengok orang lebih, lebih berjaya Kita rasa dengki okay? oh, Dengki kalau kita nak berjaya macam dia Tak apa, ini kita dengki Kita nak jatuhkan dia eh? Weh, Aku tak puas lah. Dia dapat semua eh, ah, Aku nak bagi cikgu bencikan kat dia eh? e, eh, Aku tak puas lah dia ni Lagi kaya pada aku ah, Aku nak kerja, nak curi barang dia Contoh Okay. Hati dia tak, tak senang tengok orang Ataupun dia berasa bakhil berasa sombong okey dia a uh, macam mana uh, dia ada barang yang mahal contohnya oh aku ni lagi kaya berbanding orang lain uh, okey aku lagi senang berbanding orang lain orang lain ni mesti jealous kat aku uh, itu semua okey okey kalau boleh kita kena elak elakkan okey jaga hati kita jadi ada tiga. yang per, yang yang penting iaitu apa kebersihan yang perlu kita jaga. Yang pertama, okey, ingat jasma, jasmani. Yang kedua, apa dia? akal. Okey, oh akal. Okey, jangan fikir benda-benda yang buruk yang salah. Yang ketiga, rohani. Okey, menjaga hati dari sifat-sifat yang bu, buruk. Okey, jaga hati kita ni. Okey, yang benda yang tak nampak ni yang paling bahaya. Kalau benda jasmani ni kat luar ni kita nampak, nampak kotor, bersih. Betul tak? Orang lain pun nampak. Uh, Tapi dalam hati ni, dalam akal ni orang oh, tak tahu orang tak nampak hanya Allah yang tahu. Okey. Oh, kita pun tak tahu dia ni fikir baik ke fikir buruk ke. Ah ha, jangan. Okey. Jadi ha menjaga hati ni sangat pen, sangat penting dan dan bukan senang, okey. Tapi kalau kita selalu a uh, berfikiran positif, okey, sesaka baik insya-Allah kita dapat jaga hati kita, jaga akal kita. Okey, ingat ya eh, tiga ni eh. Okey, siapa yang bawa masuk tu? Alia kan? Okay, baik-baik. Okay, kita dah... Nanti tengoklah lah post kat WhatsApp group nanti eh. Okey, seterusnya. Kau boleh saya nak habis awal lain ni. Okay, yang ketiga. Yang seterusnya. Kepentingan menjaga kebersih. Kebersihan. Ah ha, ni. Kepentingan dia apa? Ha. Orang kata nak jaga bersih, jaga bersih. Apa? Kepentingannya buat mesti ada sesuatu yang baik kan? Kalau kita buat sesuatu mesti ada yang kita nak yang baik dapat. Okey. Kita tengok. Okey, apa kepentingan dia? Menjaga kebersihan diri okay, Yang pertama terhindar dari Sebarang penyakit rohani Dan jasmani ha. Ter... Cuba okay, A lah eh. Terhindar Terhindar ni masa terjauh dapat menjauhkan diri okey terhindar diri dari apa? Ha, sebarang penyakit penyakit apa? benda yang sakit ni penyakit rohani rohani dan jasmani. Ha rohani. Sakit sakit rohani ni macam mana? Ah sakit ya? Ha, makin teruk, makin tak elok eh. Okey, yang kedua, apa dia? Dapat beribadah dengan tenang dan khusyuk. Ha. dapat beribadah. Dapat beribadah dengan tenang. Okey. Dan khusyuk. Ah ha. ini tengok ini khusyuk macam mana? Khashin. Khashin ya waw ain. Khusyuk. Ha, Apa bahasa Arab juga. Jadi kalau kita beribadah, Allahu akbar. Ha. kalau orang yang tak jaga kesian, Allah kotornya kain aku ni. Sah ke tak sah ni? Eh? Uh, jadi tak tenang. Tak khusyuk-khusyuk ni. Masa khusyuk ni, kita semayang dalam keadaan uh, tak fikir benda lain dah. Fikir Allah sahaja. Eh? Beribadah kepada Allah, kita fikir pada Allah sahaja. Tak fikir benda lain. Allahu Akbar. fikir pasal ya, uh, orang ke orang lain ke pasal uh, cerita kartun pagi tadi ke. Uh, itu semua tak khusyuk. Okay? Jadi khusyuk ni benda yang kita buat ibadah itu memang fokus fokus pada Allah Subhanahu ta'ala. Okey. Okey, jadi bila keadaan bersih, kita dapat tenang, relax, bermain dengan betul. Okey, yang ketiga terjamin kesucian ketika beribadah. Ha, terjamin kesucian. Ha ni yang sangat penting ni. Terjamin kesucian ketika beribadah ketika beribadah. Ha. Kita bila nak beribadah pada Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan kita yang menciptakan kita ni, ha, kena uh, dalam keadaan yang su suci. Kalau kita nak jumpa sultan ke, nak jumpa agung ke, orang besar pun kita mandi elok-elok, -el eh, pakai insim insum semat-semat. Okay. Jumpa. Ha, ini bukan Tuhan. Mana? Raja segala raja. Takkan dalam keadaan selekir, keadaan kotor. Ha, mesti dalam keadaan yang bersih, suci. Okay. Okay. Jadi, bila kita dah biasa menjaga kebersihan, jadi kita tak rasa was-was. Uh, eh rasa uh, perasaan ke akihita okay, Allahu akbar oh, eh, aku bersih ke tak ni belakang aku ni macam rasa macam tak bersih kain aku ni sah tak solat ni jadi macam tadilah okey tak khusyuk ha bila dah terjamin lega hati kita okey itu yang ketiga kita tengok yang keempat apa dia tubuh badan sentiasa sihat dan sejahtera ha ni memang nampak sangatlah eh? tubuh badan sentiasa sihat dan sejahtera. Okey tengok sihat, Eja sihat. So ya hata, so ya si hata hat. Okey, ada so dan ada ha nipis pula tu. Itu adalah pinjaman bahasa Arab. Jadi ingat eh Eja sihat bukan sin ai ha bulat ta. Eh, so ya eh ha nipis ta panjang. Okey. Jadi bila badan ni sains lah. Okey. Kuman ni kebanyakan dari mana? Tempat yang kau kotor. Jadi kalau kita sentiasa menjaga kebersihan, insya-Allah kita akan dapat kurangkan untuk dapat penyah, penyakit. Jadi hidup secara sihat dan sejahtera. Okey, itu saja. Jadi ada empat saja, tak banyak. Okey. Yang pertama apa dia? Apa kepentingannya menjaga kebersihan ni? Terhindar Menjauhkan diri ter, Dapat menjauhkan diri dari sebarang penyakit Rohani dan jasmani Yang kedua dapat beribadah dengan tenang dan khusyuk Yang ketiga terjamin kesucian ketika beribadah Dan yang keempat Tubuh badan sentiasa sihat dan Sejahtera Okey nampak eh Okey senang Okey Yang terakhir ha, Kita dah belajar apa kepentingannya Jadi kita kena tahu juga kalau kita buat kita dapat ni betul tak? Kalau kita buat ni kita dapat tu. Tapi kalau kita tak buat macam mana? Ha kalau kita tak jaga kebersihan macam mana? Kalau kita suka dalam keadaan yang kotor macam mana? Ha kita tengok yang ke bawah. Tubuh badan akan terdedah kepada pelbagai penyakit. Ha tengok. Tubuh badan akan terdedah kepada Pelbagai... Pelbagai... Pelbagai apa? Pelbagai penya, penyakit. Ha, betul saya cakap, eh, macam kita cakap tadi. Okey? Bila kita tak jaga kebersihan... Jadi... Kita ada peluang untuk mendapat... Peluang pula. Kita terdedah untuk mendapat penya, penyakit. Sebab penyakit ni daripada aku kuman. Kuman ni selalu ada mana? Berada di tempat yang ko kotor. Okey. Kemudian yang tidak disukai oleh masyarakat sekeliling. Ah, ha, nampak tak? Tidak disukai oleh masyarakat sekeliling. Ah, ha, betul tak? Orang saya tanya kamu lah. Kamu suka kotor ke suka bersih? Kalau kamu duduk kawan sebelah kamu, ya Allah, bau dia hmm masam. Ha, Suka tak tak senang hati kan ha jadi orang sekeliling kita pun macam tu kalau tengok benda yang kotor dia orang tak berapa suka jadi mereka suka lagi benda yang bersih yang cantik kan ha, jaga, jaga kebersihan sebab apa kita hidup ni bukan duduk seorang-seorang dekat dunia ni kita duduk dengan orang lain okey jaga kebersihan diri kemudian yang yang ketiga okey yang ketiga apa dia rohani yang kotor akan menyebabkan keimanan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala berkurang berkurangan. Ha. rohani yang kotor. Ha, ini yang kita yang tak jaga dalam rohani ni lah. Rohani yang kotor. Kenapa? Akan menyebabkan akan menyebabkan keimanan. Keimanan kita lah. Keimanan orang yang tak jaga kebersihan tu. Okey, keimanan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala berkurang berkurangan. Ha ni yang kita tak nak ni. Okey. Allah kan tak suka benda yang kotor. Okey. Tak kisahlah. Uh, rohani ke jasmani ke akal ke kalau kita tak jaga keimanan seseorang itu akan berkurangan. Kan macam kita belajar dalil tadi. -dali. An-nazafatu minal iman. Kesucian ni, kebersihan ni sebahagian daripada iman. Okey. Okey. Yang terakhir, ibadah yang dilaksanakan tanpa mementingkan kebersihan akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. baik-baik ini. Okey, ibadah yang dilaksanakan okey tanpa mementingkan apa? Mementingkan kebersihan akan di ha, ah, ni kita tak ni ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Kalau boleh kita elaklah okay. Ibadah yang dilaksanakan tanpa mementingkan kebersihan Akan ditolak oleh Allah Allah kita dalam solat dan dalam, solat tu ada kotor ha, Itu kotor tak uh, apa uh, okay. Tak apa pula itu satu hal okay. Kalau kita kotor dalam hati macam ni Allahuakbar solat Habis hati tu kotor Ush. Semua orang tengok aku solat lah ha, Riak Riyak Semayang Semayang bukan kerana Allah Semayang kerana orang Orang tengok Allahuakbar Tu baca surah Bismillahirrahmanirrahim Belagak Okey, baca pun sedap kononnya. Okey. Ha, itu pun sama. kemungkinan akan ditolak oleh Allah. Ingat tak Ustaz baca? Fawailul lil musallin. Ha, orang yang Allah celakakan orang yang solat. Alladzina hum an salatihim apa ni? Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Dia lalai dalam solat dia. Ya, dia main-main tu dalam hati tu. Okey. Jadi tak banyak. Empat ni je. Okey, yang pertama ulang balik. akibat mengabaikan kebersihan menjaga kebersihan diri ni apa akibatnya kalau kita tak buat pertama tubuh badan akan terdedah kepada pelbagai penyak, penyakit terutamanya ketika zaman covid ni covid-19 ni kena jaga kebersihan sentiasa basuh tangan dengan sabun bukan basuh macam tu je dengan sabun kerapkan okey sebab kotoran covid ni selalu lekat kepada tangan okey kurangkan pegang muka okey Kemudian yang kedua tidak disukai oleh masyarakat sekeliling kita bukan sekeliling lah kita sendiri pun kita tak suka orang yang kotor Nampak orang kotor kita cuba jauhkan diri. Ha, jadi kita tak nak kita buat macam tu pada orang lain. Okey. Jaga kebersihan dan orang akan nak bersama dengan kita. InsyaAllah Yang ketiga yang ketiga rohani yang kotor akan menyebabkan keimanan terhadap Allah Subhanahu taala berkurangan. Ha, okay, okey, rohani dalam hati ni. Kalau dalam hati kita yang kotor ni saya, berdengki dengan orang, sakit hati dengan orang, bersifat takbur apa? Takabur bersifat uh, bangga diri. Okey, keimanan nanti akan berkurang berkurang iman ni boleh tinggi dan boleh kurang sebab apa iman yang paling tinggi ni siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu siapa iman yang paling tinggi ni sahabat Nabi iaitu Abu Bakar ha. okey tapi jadi iman ada ada masa tinggi ada masa kurang macam mana tinggi ni bila masa iman kita tinggi ni oh bersemangat nak solat ni bersemangat nak beribadah tapi keimanan kita berkurang kan ni Allah malas ni nak ibadah rasa nak buat jahat je seronok nak buat jahat tu ha, time itulah ketika iman dalam keadaan berkurangan. Okey dan yang terakhir ibadah yang dilaksanakan tanpa mementingkan kebersihan akan ditolak oleh Allah Subhanahu taala. Okey, Allah tak suka benda yang kotor terutama ini ketika solat. Sebab itu syarat sah solat kena jaga uh, tak ada najis. Okey. Jadi jaga kebersihan diri ya. Muntah semua tu kan. Apa lagi a uh, tai. <laughs> Benar-benar kotorlah. Jadi kena pakai yang baru, pakai yang bersih a uh, insyaallah kita kita solat Allah akan teri terima. okay, terima. Okey, itu faham ya? Ha, jadi tak apa nanti saya akan bagi buku kita akan tengok balik ha, yang saya tulis sini pun saya akan post di apa di di grup kau boleh baca bagi siapa yang tak ikut boleh tengok yang lambat tu. Okey. Yang aktiviti tak apa aktiviti nanti. Ha, jadi saya akan bagi ke dalam grup kau tulis je kat buku tulis. Buku tulis Tuning. pun tak dapat lagi tak apa tulis kat buku tulis yang lama. dalam tulisan jah. jawi yang telah tunjuk dekat ustaz. Okey insyaallah itu saja untuk hari ini. Jadi saya harap uh, semua dapat belajar dengan sebaiknya kalau ada soalan tanya dulu. Okey. Meh message atau bagi tahu je. Arsyad kata apa? Ambil buku esok. Bukan, besok untuk tahun 1 dengan 2 saja. Tahun 3 4 5 6 hari Khamis. Okey, cepat. Lagi 5 minit Ustaz. Lagi 2 3 minit ni Ustaz. Ustaz tutup. Okey, tak ada faham eh? Okey, pastikan faham tau. Jangan uh, malas nak tanya. Orang yang malu tanya sesat jalan. Okey? Sesat jalan nanti masuk lubang. Ha. Okey, ada soalan ya? tak ada eh? Okey, tak apa. Nanti uh, hari Khamis uh, minta mak ayah kamu ambil buku. Okey, kalau yang ada adik-adik tu boleh lah. Ni ada adik darjah 1 atau darjah 2 boleh ambil buku tahun 6 terus, tak ada masalah. Okey ataupun yang nak datang hari Khamis tengoklah ke, ke, uh, ke lapangan mak ayah kamu datang sekolah pastikan, pastikan ikut SOP. Okey. Okey jadi latihan tak apa nanti dulu nanti a uh, saja seterusnya kita akan belajar tentang menjaga kesihatan kesehat, diri. Ha tadi menjaga kebersihan. Ha. Kutip kuku, basuh tangan selalu. Okey, nak makan basuh tangan, dah habis makan pun basuh tangan. Okey. insya-Allah Okey kalau tak ada soalan kita tutup kelas kita. Okey, jadi saudara hari ini kita jaga diri. Okey, jaga ingat apa yang kita belajar hari ini. Jangan masuk telinga terus keluar. Okey, masuk telinga dah masuk dalam otak tu. Ha, jaga akal tu. Okey. Amalkan jaga kebersihan. Nak kita nak berdakwah pada orang, kita tunjuk kat orang. Orang kan tengok pada kita apa yang kita cakap, tapi orang tengok apa perbuatan kita. Kalau kita buang sampah menata-nata, orang bukan Islam tengok, "Oi, ini ke orang Islam?" Ajar benda kotor. Okey tak disalah. Okey, jangan bagi mereka salah tanggapan. Okey, itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum kita tutup dengan doa. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afirlana zunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa ala sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh